puan, ya, proposal yang saya dah siapkan untuk tas yang puan minta hari ini. Okey ke puan? Sekejap ya, saya tengok. Oh, bagus. You buat lebih daripada saya punya expectation. You ni ada good future dalam syarikat saya. Efficient, efektif, kerja-kerja you semua professional. Bagus Alibah. Keep it up, eh? Saya suka. Terima kasih puan. Alright. Korang, dengar sini. Tadi, akak nak ambil file, akak dengar korang puji-puji si Alibah tu. Dia cakap Alibah buat proposal okey lah, apalah. Pernah korang puji kita buat kerja? Tak pernah pun. Tak pernah. Hmm. Eh, apa yang korang negeri sangat ni? Tak baik lah. Iya lah. Sibuk lah kau. Tak sibuk je. Okay guys, guys. Bagi perhatian sekejap. Okay, Alibah. Mari sekejap. Okay, saya nak maklum pada semua mulai bulan depan Alibah saya akan lantik sebagai manager pada you all semua. Sebab kenapa? Kerja dia yang bagus. So, you all boleh ucapkan tahniah pada dia dah. So, kita bagi semangat sikit kan dia. Sama-sama. So, saya harap you all semua boleh buat kerja dengan lebih bagus dan berjaya, okay? Alright, okay. Boleh sambung kerja semua. Okay, Alibah. Keep it up. Ni kes nak boleh buat ni. Tak nak buat ni macam tau. Kenapa ada dalam sini? Ya, tak tahulah aku ni. Salah aku. Sabar lah, Abang. Terima kasih. Kami perlukan ambulans sekarang. Kecemasan.